selepas menggunakan Dove, buka je tudung rambut tak payah nak disikat goyang macam tu, ah dia dah cantik. Dove Moisture Cream Shampoo baru, 1/4 krim pelembap untuk rambut lebih lembut dan licin menyerla. Sekarang ni suami saya suka mengusap rambut saya. Anak-anak suka letak di muka buat macam ni. Jadi dia kata, lembutnya macam kapas mama. Jadi rasa lebih disayangilah oleh ahli keluarga. Alami perbezaan sebenar.